Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil al anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi al ajmain. Rabbi li sadri wa yassir li amri wa hlul qadam min lisani yafqahu Jadi kita baca Sambalik kita kena ni Sahih al-Qasana karangan Abu Malik Kamal bin Asy'ari Aslim. Sahih Fiqh Sunnah karangan Abu Malik Kamal bin Asy'ari Aslim kita bab ma'alah. Dan kita bincang bab jual beli yang diharamkan. pertama ada unsur riba, yang kedua ada unsur gharar, unsur penipuan, ketiga jahalah, yang keempat nadharar, unsur bahaya, yang kelima nya maisir. Jadi jual beli uh, antara benda dikatakan ada unsur gharar ni dan jahalah ni. Ada dua unsur daripada banyak-banyak tu ada uh, gharar penipuan dan jahalah kita tidak pasti itu banyak lah. Antara antaranya jual beli mana mana bazah. Nah, kita bincang di sini mana bazar ni pakai peko ni baju mana hak mana dia ataupun berebut lah mudah boleh hak molek agak dia capu murah mahal apa nasi lah ataupun capuk capuk capuk, capuk hak mana sambut tu jadi dia, dia hata waktu lah boleh tak hmm, jadi bukan pilih molek lah yang kedua mula masak jamu-jamu di kurai lah ataupun benda tentang terlepak gulung banyak-banyak ataupun gulung, dia jadi benda tak jelas lah jadi benda tu kalau boleh jadi juga dipanggil mula bahasa bos jamuh sikit tak tak tak, tak tengok molek. Okey puas hati dah. Jadi bos setuh sikit pakai beli ke. Ya? Uh, tu jika kau tidak puas hati dah. Okey sambung balik kita nak sambung ini jual beli sistem lepar kriki ya? lepar batu bedi kau gapo macam orang di funfair tu dah. Kita embok gak boleh bel besar kau bel kecil kau tak ada satu kau tengok dah kena setara mana tu pun nasi juga ni panggil baik al hasah ni itu penjual atau pembeli melemparkan kerikil ko, ke, tembok ko, gapo ke lepak gapo ke arah baju Kalau baju mana yang kejatuhan kerikil itulah yang dijual atau dibeli ya eh? tanpa fikir ke dahulu. teliti dan tanpa ada hak khiar memilih selahnya tak ada dah, dah. nak khiar kira nasi ni eh? apa nasi lah Supalah mesin-mesin yang bodoh ni. Dia nampak dia nak kebel besar tak kan. Lepas masuk PT ha, Kek tu kait Kait tu boleh hak kecil ke besar tak Ataupun hak bola ni Ni pun boleh jadi judi juga Setengah tu budak ibu berapa main ni Dalam Dalam cekedih tak Cekedih Budak beli cekedih nak main Yang kena cekedih tu ha, Jadi pada tengok Cekedih main ni nasi kadang ada Kadang tak ada Kadang kecil Kadang besar macam-macam Benda tu dia jadi Macam judi juga dah jadi semua tu kira tanpa hak khiar, tanpa hak pilih, kira nasik. Ha, ya. ini panggil macam judi ni. Ya. Haram lah. Diraikan dari Abu Hurairah yang berkata Rasulullah SAW melarai jual beli dengan sistem lepak keriki. tembok ke apa jenis rupa ada berada lepak kan. Lepak ke gelung ke lepak Ya, jadi pun nasik. Ya. Dan jual beli yang mengandungi usul gharar. Usul macam tipu lah tak jelas lah. <coughs> Rujuk hadir wajib muslim dan selainnya. Okay, jual beli hablul habalah. hablul habalah ni jual beli dengan harga yang ditangguhkan berupa anak dari anak unta. Atau dengan kata lain sampai unta melahirkan. Rutinnya seekor unta melahirkan anak unta, kemudian anak unta itu bunting dan melahirkan anak unta, cucu unta lah. Inilah yang dijadikan sebagai barang jual beli. Oh, nak jual cucu nanti cucu lah. Dorakan dari Umnar yang berkata masyarakat Jaliah dulu biasanya perjualbelikan daging kambing muda dengan cucu unta Hablul Hamalah. Ia menjelaskan Hablul Hamalah adalah kelahiran unta dari perut induknya. Kemudian anak unta ini mengandung pula anak unta lagi. Dua hak cucu. kata dalam yang atas hangi benda tak, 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 tahu bila. Kalau mok dia mati, tuk dia mati lah. Apa? dia. Nabi SAW melarang mereka dari praktik jual beli seperti ini. Rujuk hadirat Bukhari Muslim. Jual, jual jual beli ini tidak sah kerana menjual dengan pembayaran sampai batas waktu tidak diketahui tak tahu bila dah. Lagi pula ia merupakan jual beli yang tidak ada barangnya lagi. Dah. tak tahu bila barang tu cucu nak, nak jauh nak dan tidak jelas keberadaannya. Tidak dimiliki penjual tidak boleh dilakukan serah terima segera mengandungi unsur orang, tipu-tipu daya. dan menjual haiwan yang belum diciptakan lagi para ulama sepakat bahawa hal demikian tidak diperbolehkan dan jual beli kaum muslimin. Uh, sahih Muslim Bisharah Nawawi At-Tahmid Ibn Ad-Dabar -ad Bitarutib Syekh Al-Maghrawi Lepas tu jual beli Itu tidak sah Kerana menjual dengan ah, Dah habis dah okay, hatilah. Yang seterusnya Yang ke Kelima dah Jual beli Madamin ha, Ni ada orang suara belakang uh, Jual beli Madamin Adalah jandin yang masih berada dalam perut natal Jual dari perut natal Nak jual anak Bukan jual buk dia Ni Jual mok dia Nampak bucik mahal sikit Boleh lah Tuh lah Ni jual Dari perut lah ha, Macam jual amuk dia Jual dari perut lalu lah Jual lalu ni nak bayar lalu kau Ataupun bayar Masuk jual Nak jual Dari perut lah ne. Bagi tu tak takduk lagi lah Yang ke keenam, enam Jual beli malakih ha. Sedangkan malakih adalah Embryo binatang yang masih dalam tulang punggung Haiwan penjantan lah Dia ada hak jatah lah Sebab kira dah Diriwayatkan dari Sa'ib yang berkata tidak ada riba, tidak ada riba dalam jual beli haiwan. Mereka ada tiga jual beli binatang yang dilarang. Itu jual beli janin yang masih dalam perut induknya. Ni, dalam mak dia lah. Dalam ibu natal dah. Jual beli embryo yang masih dalam tulang belakang uh, tulang belakang penjantan. maksudnya. Dalam benih hak jantan lah. Dia jual benih bapuk lah. Dan okay. jual beli cucu unta yang dikandung oleh anak unta lah. Oh, cucu Cucu unta. Tak tahu mana lagi lah. Kira. Madamin adalah penjual janin yang masih ada dalam perut unta betina. Sedangkan malakih adalah menjual embrio uh, yang masih ada di punggung unta jata. Maksudnya benih jata. Unta jata lagi jualan. dah. Uh, Sanatnya sahih. Haji Malik al-Muatta. Kita al-buyuk. Bab ma la yajuzu bin bin bibain al-hayawan. Lihat syarah syarah sunnah karya al-Baghawi. Al Cetakan maktabat Islamnya. Jual beli seperti ini juga tidak boleh disebabkan adanya pelarangan yang seperti hanya dalam jual beli hablul habalah. Iaitu tu jual cucu tu lah. Dia ni baru ada tuk dia lah. Nak sapakan anak, sapakan cucu tak tahu bila. Boleh tu tak? Jadi, ada unsur gharah lah. Tipu daya lah. Mungkin. Tak ada ke anak tuk yang mati dah lah. Sebelah ke apa tak ada beranak lah. Berat lah tak? Yang Yang seterusnya. Yang ketujuh, J, ketujuh ni jual beli asfal asfahan. As, sperma penjantan, sperma dah. Teruskan dari Ibn Umar ia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang jual beli as asfahan. Upah pengawinan penjantan, upah kawin jantan. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Eh, dan Nasa'i mereka juga dari Jabir bin Abdullah berkata Rasulullah SAW alaihi wasallam larang jual beli dharab uh, darab al-jamal iaitu upah pengawinan pejantan jantan jat, uh, pejantan utara uh. Hadis orang Muslim dan Nasai dan. Uh. Asbu as, fal adalah haiwan pejantan yang mampu membuntingi haiwan betina baik kuda, unta, kambing hutan maupun yang lainnya. Objek yang larang di sini adalah pengambilan uh, upah jasa atau ongkos atas penyewaan pejantan. Bila seorang menyewakan pejantan tanpa ada berahi, bukan pada masa berahinya, maka hal ini tidak diperbolehkan kerana mengandungi unsur penipuan. Sebab pejantan biasanya bersedia membuntingi betina dan terkadang ia enggan atau terkadang betina tersebut berhasil bunting dan terkadang tidak tidak bunting. Kebanyakan sahabat dan, dan kalangan ulama mengharamkannya. Akan tetapi Hasan Basri dan Bim Ibn Isri memberikan rukhsah keringanan dalam kes ini. Ini adalah pendapat yang dianut oleh Imam Malik. Malik kata boleh. Uh, saya wajah ni. nak buting uh, tina lah. Ia berasal bahawa hal tersebut masuk dalam kategori kemaslahatan. Seandainya hal tersebut dilarang, maka akan memutuskan keturunannya. Hal ini seperti menyewa binatang untuk menyusui dan penyerbukan kurma yang telah dilarang oleh hadis. Pada asalnya, tidak boleh dirujuk dengan jalan kias. Jadi, mula Nabi lagi ada uh, sebut kurma ni. Lepas tu Nabi beri pun ada. Adapun menyewakan pejantan untuk perang sabrahi atau dikahwinkan hukumnya boleh. Ha. seandainya penyewa memberi wang balas budi kepada yang menyewakannya, maka ia boleh menerimanya. Terakhir bahawa Nabi SAW pernah tanya mengenai ha untuk maka beliau menjawab, Halabuha anil ma' wa'ya ratu dalwiha wa'ya ratu fahliha. Dibuntingi di atas air, dipinjamkan dan dipinjamkan pejantannya. Adil, -adil Muslim. Ikut adil ni macam boleh bim -bim, ya, tak? ataupun bersewa. Diriatkan dari Anas bin Malik bahawa ada seorang lelaki bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai uh, asbul fal. Lalu beliau melarangnya. Lelaki itu berkata, "Wahai Rasulullah, kami biasa menyewa pejantan tak nak, Bisewa. nak. Dan memberi wang balas jasa kepada pemilik unta jantan itu nak. Beliau pun memberikan keringanan baginya dalam memberikan wang balas budi." Hmm. Hadis sahih. Hadis sahih ada dalam Tirmizi. Jadi kita kiranya kalau boleh pun upah uh, sewa Utuh jatik lah. Balas lah. Upoh balas budi lah. Bukannya kita kira jual benih. Kira jual benih tu tak tahu jadi anak kedok tak lah. Ha, jadi takut ada unsur goror lah. Ha, jadi ni sewa dah. Sewa jatik. Ha, nusuk dia suruh dia tu membuntingkan Tu ha, dengan harapan gitu, dia tu dibenarkan lah. mengatakan bahawa kata dah memakruhkan praktik asbal bagi yang mengambil imbalan. Namun, ia tidak melihat adanya larangan bagi yang memberikannya secara cuma Oh pendapat kata dah. Sunan karya Al-Baghawi. Terkait dengan masalah asbul fahl ini Al-Hafiz Ibn Al Hajar menjelaskan sebagai berikut. Menjual dan menyewakannya haram kerana tidak boleh dinilai. Oh, dinilai dah. Tidak diketahui dan tidak boleh diserah terimakan. Dalam salah satu pendapat kalangan mazhab Syafi'i, dan Hambali ada pendapat yang bolehkan memperbolehkan menyewakannya selama waktu tertentu. Ini adalah pendapat Al-Hasan Basri. Ibn dari, dari Imam Malik. Larangan dalam kes ini dibawa kepada persewaan yang batas waktunya tidak diketahui. Oh, ini tak boleh. Ha? Tak tahu bila dah. Kalau sewa seminggu ke sehari ke. Tak apa dah dah. Adapun apabila ketentuan waktunya diketahui. Maka tidak mengapa. Sebagaimana praktik sewa dalam penyerbukan kurma. Ni. Nak, nak bubur serbuk ataupun mempendebungan air. Eh, kurma lah nak suruh buah. Ambil benih daripada jatuh. Di sebar di pokok kurma betina deh. Namun kedua jelas berbeza sebab tujuannya sini adalah sperma penjantan dan pemiliknya tidak mampu menyerahkannya. Berbeza dengan penyerbukan. Ha Ibn Hajar Asqalani kata dah. Ha, larangan membeli dan menyewahannya ada untuk jual beli yang mengandungi Ada Adapun peminjaman atas harta tersebut penjantan untuk dikawinkan hukumnya boleh. Oh, pinjam, istilahnya pinjam dah. Tanpa ada persetujuan di kalangan nama. Jika orang meminjam memberikan hadiah kepada orang yang dipinjami tanpa syarat Maka ini diboleh-bolehkan saja. Bagi hadiah. Dia pakai upah istilah. Wai hadiah saja. Terima kasih. untuk elok daripada takut ada gharah Nih, eh, pasal gharah. Tak usah duk kira lah. kalau boleh ke. Uh, atas. Atas usul. Terima kasih saja. Bukan atas kira awal-awal. kena 100 sejak ke. Seratus hari ke. Seminggu 1000 ke. Tak usah duk begitu Pasal tak jelas ni. Atas terima kasih. Ini atas suka suka atas kereta atas orang jo nak bui bukan atas orang jo jo apa jo bagi pinjai utot ha kita lebih kurang sini mengikut ibnu hajar sekarang ni diriwayatkan oleh at-tirmizi hadis sahih hadis at-tirmizi ya. dari hadis Anas bahawa ada seorang dari kalangan Bani Kilab bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenai asbu fahal asbu fahal dan beliau melarangnya orang tersebut berkata wahai rasulullah kami biasa menyewa penjantan dan memberikan balas budi istilah jawab balas budi terima kasih kepada pemiliknya dia memberikan keringanan kepadanya dalam memberikan wabalas budi nah, maksudnya terima kasih wah hadiah wah lebih kurang gitulah afatuh lembarinya demikian penuturan ibnu hajar dia takset tetap pasal tak jelas, dia tak belah mana tahu boleh beranak banyak kalau jadi buting sungguh Kau tak buting tak ha. Ibn Arabi menambahkan jika penjantan disewakan tidak untuk membuntingi hewan betina maka ia mengandungi unsur kerosakan dari dua segi pertama persewaannya tidak diketahui dan yang kedua ketentuan batas waktunya tidak diketahui ha. ia jenis tak tahu tahu ni ada unsur tak jelas lah. jadi kita sewa atas dasar sewa ni kena tahulah sewa gapa ni dia lah Hmm. Sewa atas dasar gapo lepas tu batas waktu kena jelas ni, kata jelas dua kali tak perkara tak jelas ni. Bila penyewa menyewa penjantan dan penjantan tersebut telah melakukan tugasnya pembuahan atau pembenihan maka orang yang menyewakannya boleh menerima wang balas budi atas jasa dari pembuntingan tersebut. Kerana pemberian hadiah atas relaksanya suatu keperluan dan pengambilan hadiah tersebut dengan tukar. Menukar adalah suatu yang diperbolehkan menurut syariat dan masih dalam kategori penghibahan imbalan, Ibah. hadiah saja dah. Kedudukan oleh syariat dari penggantian imbalan yang tidak diketahui dah. Jadi uh, ar Allah. ahwazi Jadi kena <coughs> Okey, jom dia <coughs> terima pejatan tu dikira hadiah dan dia tak boleh tetap dengan jelas lah pasal benda ni uh, tak boleh nak kira setelah jelas lah pasal dia tak tahu benda nak boating ni tak beranak sungguh kau tak boating ke Namun tak jadi ke satu kan Tak ada lah nah. Sekadar pinjir lah nah. Sekadar pinjir Dan sekadar berhadiah. hadiah begitu jangan beri besar-besar sangat lah Namun bakit bokal lagi lah Yang pentingnya sekadarnya saja. Ni panggil asbab hal Ya gitu lah Kalau boleh pun dengan dasar Hadiah Bukan dasar, atas dasar upah yang jelas lah Atas dasar mesti berapa senjir Kalau Tak suruh kira Takut tak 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 beranak dah. Takut berlaku tipulah nak tak tipu tak jelas kan ataupun jual beli promo tu ni benda tu tak tahu lagi dah yang ke apa yang kelapa dah hash kelapa jual beli buah yang belum matang dan masih hijau muawamah dan mukhadarah hijau lagi mukhadarah dah muawamah belum matang lagi dah Diriwayatkan dari Abdullah bin Umar ia berkata Rasulullah SAW alaihi wasallam melarang jual beli buah sampai nampak kematangannya. Beliau melarang kepada penjual sekaligus pembeli untuk melakukannya. Hadirat riwayat Bukhari Muslim dan selain keduanya. Diriwayatkan dari Jabir bin Abdullah ia berkata Nabi SAW melarang jual beli buah-buahan sampai ia berwarna merah ke kuning-kuningan. Masuklah dah. Dan ada orang yang bertanya, ada yang bertanya, apa itu warna merah ke kuning-kuningan? Iman jawab ia berwarna merah ke kuning-kuningan dan boleh dimakan. Masak-masak mau lah, boleh makan. Hadis Bukhari dan Muslim. Diriwayatkan juga dari Umar bin Umar ia berkata Rasulullah SAW alaihi bersabda, "Fala tabta'u as-samara hatta yabdawa salaha wa tadhhab anhu al-afah." Janganlah kalian memperjualbelikan buah sampai nampak jelas kematangannya. Masak mau lah. dan hilang segala pataka keburukannya. Ada Muslim. Dia tentu masuk mualid lah. kita kata tak? Tidakkan lagi dari Ibn Umar Ia berkata Rasulullah SAW Melarang jual beli buah kurma Sampai ia berwarna elok Juga mayang bulirnya Sampai ia berwarna keputih-putih elok Dan bebas dari hama. Maksudnya mualid lah Tidak nampak punuh buah lah. Dia beliau larang kepada penjual Sekaligus pembeli Hadis surat Bukhari Muslim dengan lafaz Tadinya dan selain keduanya Duaikan dari Abu Al-Mukhturi, ia berkata, aku pernah bertanya kepada Ibn Abbas mengenai jual beli buah kurma. Ia berjawab, Nabi SAW melarang jual beli kurma sampai ada yang boleh dimakan dan sampai boleh ditimbang. Maksud maulid, boleh makan lah. melanjutkan, aku bertanya, apa yang ditimbang? Seorang lelaki yang ada di samping Ibn Abbas menjawab, sampai ia disimpan tempat penyimpanannya. Maksudnya boleh jual sungguh. Kutik-kutik ni, hotu maulid jual dah. Bukan atas pokok lagi dah. Uh, Hadirat Al-Bukhari dan Muslim Faedah hal ini dilakukan untuk mengetahui jumlah hak-hak fakir miskin dalam kurma itu Sebelum pemilik membelanjakannya Fatul Bari Kaedah dia Bo-boh Kau berapa ni Terutama kurma lah dah main bo ni Ia kena zakat ni Kali lebih Daripada nisab dia ni Maka dia kira-kira Boleh lalu zakat ni Okey, lepas tu boleh kira lah. Kalau timbel dulu dah. Jangan duduk jual dulu. Timbel dulu. Nak tahu berapa-berapa. Baru boleh pergi zakat lah. Duraikan dari Ibn Umar. Dia berkata Nabi SAW melarang. Jual beli buah sampai nampak jelas kematangannya. Dan menjual. Melarang jual beli buah dengan buah. Hadis ha, dia orang Muslim ni. Ha, jadi buah dengan buah yang sama. Terutama sekali tak boleh. Tukar-tukar sistem butter dengan benda yang sama dah. Kecuali takar yang sama. Kata ada pedas tukar gitu dah. Biasa orang tukar-tukar ni Kurma molek, kurma tak molek eh. Jadi tak boleh lah, kata sama banyak eh. Jadi riba Jadi dari Jabir bin Abdullah yang berkata Rasulullah SAW melarang muhaqqah, Muzabanah, mu'awamah Dan mukhabarah Salah satu perawi menambahkan Jual beli as-sinin Alah mu'awamah ha, Itu nama istilah istilah yang dilarang lah Juga melarang jual beli sistem sunaya yaitu hmm. mengecualikan dari barang dagangan yang tidak diketahui sehingga merosak saham jual beli. Ya ada kecuali benda tak jelas Kecuali seekor Gitu katanya. kata Tak boleh ha? Serta memberikan keringanan Pada jual beli araya Araya al -araya tu Adalah jual kurma basah Yang masih di pohon kurma Dengan kurma matang Yang telah disimpan Kurma basah Yang boleh jual Kata Kita ada pokok lagi ha? dah Terlihatkan uh, Ada rakyat muslim lah ha? Terlihatkan dari Jabir bin Abdullah Yang berkata Rasulullah SAW Melarang menyebabkan tanah Dengan membatasi Apa yang boleh diambil misalnya tanaman yang tumbuh di kedua tepi selorai. air. Juga melarang penjualannya dengan sistem tahunan. Dan melarang jual beli sampai benar-benar layak dimakan hadirat muslim. Nah, yang pentingnya, benda, benda tu boleh ambil lepas tu. Benda tak jelas ni sistem tahun ni kau kau tak boleh. Lah. Benda tak tahulah kita ada plan masuk atau masuk. Ataupun benda-benda layak makin lah. Bila tu masuk. Bila tu masuk. Bila tahu tak ada nak beli kruk. Oh, bayar lalu nak beli duri dia. Duri yang tak tahu jadi lagi tak ada pen. Ha gitulah. Tahu ni jadi tak ada pen, tak jadi lagi dah. Benda atas angin tak ni dah. Hadirat Muslim lah Dia doakan juga dari Anas bin Malik. Dia berkata Rasulullah SAW melarang muhaqalah, mukhadarah, mulamasah dan muzabana Hadis riwayat Bukhari. Ada benda tak kita bincang dah. Ini kita bincang ni. Uh, Mu'awamah dengan mukhadarah lah. Kejerakan dari lagi dari Anas bin Malik bahawa Rasulullah SAW melarang jual beli buah sampai berwarna elok. Seseorang bertanya, apanya yang, apanya yang eloknya? Bila menjelaskan sampai ia berwarna kemerah-merahan, Rasulullah SAW melanjutkan. Ra'aita in samarah bima ya'khudu ahadukum ma'ala akhih. Bagaimana menurutmu jika Allah melarang buah untuk keluar dan matang? Lalu atas rasa apa salah seorang dari kalian mengambil harta wang saudaranya? Hmm, Cakaplah nak bayar bagi hak. Tak jadi dia jadi hala tu dia jelah redha berada tiba-tiba e, dia beli buah ha. Uh, tak boleh eh. tak masuk lagi tiba-tiba musnah sebelum masuk kau tak dia masuk boleh jadi benda ni apa timbul gharar ada penipu eh, lah nah dan ketidakjelasan eh, lah. jadi maki harta orang lain sebagai secara se Islam yang secara batil lah secara tipu besar dosa ini ha nah, deh jangan nak main mudah ni tempat kita ni biasa skim tempat kayu anak lah, lah. ada ustaz terlibat dah Uh, jadi ramalah hang terlibat dah. Okey nak cepat kaya ni. Senyaka benda tu makan harta secara batil dah. peringkat awal tu boleh peti hak nama tak boleh. Yang penting tu sistem tak boleh Duh, riba dah riba ni. Pasal tidak boleh ada jaminan utung. kecuali benda tu riba dah. Bagi jaminan hutang dah. Kalau riba lain diredaksikan illam yusmirha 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 Allahu fabima yastahillu ahadukum mal akhih. Jika Allah tidak membuahkannya, lalu dengan apa salah seorang kalian mencari kehalalan harta saudaranya? Adalah Bukhari Muslim. tak, uh, tak ada masuk lagi dah. Dia tentu masuk dah. kadang luruh dulu. Macam-macam lah masuk timbul dah. Jadi, uh, atas dasar berapa nak boleh makan harta orang ni? Harta orang lain dia tentu, boleh. Kita, tutup, tutup, kita kira hara -har, yang saya nak ambil harta orang Jerakan pula dari Anas ia berkata Nabi SAW larang jual beli buah kurma sehinggalah matang. Kami tanya kepada Anas bagaimana tanda kematangannya. Ia menjawab sampai ia berwarna merah ke kuning-kuningan. Menurutmu, jika Allah menahan buahnya, lalu dengan apa engkau halalkan harta satu itu? Hadis Rabbi Khurin yang Muslim. Mekhadara Allah menjual buah-buahan dan biji-bijian yang sebelum matang. Rujuk Fatuh bari dan Radah al-Nadiyah. Radah al Mu'awamah adalah menjual buah-buahan dalam jangka berapa tahun. Hmm, beli lalu setahun, berapa tahun. 10 tahun beli buah-buahan. Bagi tak tahu mana lagi dah. Ini yang disebutkan oleh para petani bahawa si Fulan membeli kebun si Fulan bersama berapa tahun dalam kondisi masih berupa pepohonan dah. Dia dua dia nak cuk awal kononnya no? ni. Dia beli lalu buah ni, dia nak nail line kali tak. Beli awal-awal padahal tak tahu jadi tak jadi lagi tak. Benda ni tak boleh lah, benda tahan ni. Uh, dia boleh jadi ghara tak jelas dah. Berkenaan dengan hal tersebut Imam im Nawawi mengatakan ada pun larangan jual beli muawamah atau jual beli tahunan ni. Maksudnya seorang menjual buah yang ada di pohon selama dua tahun, tiga tahun atau lebih. Sehingga dinamakan dengan jual beli mu'awamah. Am, am tahun lah. Am, Jual beli ini dibatal menurut ijma' para ulama. Ijma' dalam masalah ini dikutip oleh Ibn Munzir dan ulama lainnya dalam dengan alasan hadis-hadis ini. Juga kerana hal beli, uh, jual beli yang demikian mengandungi unsur gharar. Penipuan, eh? tak jelas. Barangnya tidak ada dan tidak diketahui lagi. Barangnya tidak boleh diserah terimakan dan tidak dimiliki oleh yang mengadakan transaksi. buah tak ada lagi pokok yang nak suruh kena. Ah, sahih Muslim. gitu. Al-Maziri menambahkan uh, muawamah dalam uruf tradisi lokal difahami sebagai jual beli buah dalam jangka beberapa tahun. Nah. Alasan pelarangan ini adalah kerana itu termasuk menjual buah sebelum matang dan apabila seorang menjualnya dalam jangka beberapa tahun Maka jelaslah pada tahun kedua buahnya belum ada Menjual buah-buah yang ada dan belum matang sahaja tidak boleh Apalagi dengan yang belum ada lagi Tentu hal itu lebih lagi lah tidak boleh lah. Iqbal Mu'alim karya Al-Ubay Abu Umar bin Abdul Bar menjelaskan Sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Sampai berwarna kemerah-merahan Menunjukkan bahawa apabila buah-buahan sudah tampak kemerah-merahan Dan termasuk jenis buah yang tanda kematangannya berwarna kemerah-merahan Maka buah tersebut halal dijual. Sebelum itu tidak boleh jual. Kecuali bila dipetik saat itu juga. Kalau jual kali petik jual dia tak masuk tu petik. Kalau itu tu ikut dia lah nak pergi rumah ke apa dah. yang ah, ambil bukan dia petik tu masa tak masuk lagi nak pergi rumah ikut dia nak ambil pisang ke apa dah jual ni lah. Tapi kalau jual dia masuk tu lagi molek dah lah, lah. jelas dia. Kalau belum masuk ikut harga murah sikit dah gitulah ya. Sedangkan sabda Nabi SAW bagaimana menurutmu jika Allah sudah mencegah munculnya buah? Maksudnya bila anda menjual buah sebelum tampak jelas kematangannya dan ternyata Allah mencegah kemunculannya. Maka anda telah melakukan gharar, tipu daya dan mengambil wang pembeli dengan cara tidak sah. Kerana tidak sedikit dari pertanian dan perkebunan yang buah-buahnya rosak setelah matang. Akibat terkena hama atau bencana alam dah yang menghancurkan. Ada binatang perosok dah. Macam-macam lagi -macam. dah. Apabila buahnya baik atau pada awalnya baik serta terbebas dari hama maka ia boleh dijual eh? Hal ini kerana pada umumnya buah tersebut akan tumbuh matang dengan selamat. Nah, tak kira lah yang pentingnya yang Pentingnya dia ya, yakin molek lah. Kutik tu molek dah. Terus, terus Syekhul Islam Ibn Taimah melanjutkan hadis ini membuatkan penjelasan bahawa hal itu mengandungi unsur pemakan harta sama orang Islam sama manusia ini, secara tidak sah kerana yang mengambil wang itu dengan akak timbal balik namun kenyataannya tidak ada jaminan sampainya imbalan balik tersebut. Jika faktor yang merosak jual beli yang mengandungi unsur gharar adalah kerana disinyalirkan sebagai uh, punca kepada permusuhan, kemarahan dan memakan harta sama manusia secara batil tidak sah, maka jelas bahawa bila faktor perosak ini bertentangan dengan kebersihatan yang lebih benar, maka kesemahatan tersebut mestilah lebih didahulukan atasnya. Mandi makan dah Jadi kalau nak utuh cepat pun nak ni tak boleh siapa kemungkinan dia makan harta secara batal biar tentu masuk molek biar tentu beli kutik dah ataupun kutik selalu tak masuk ikut nemu Kalau kali kutik selalu nak jual dalam keadaan napuk ija tu dalam kutik dah seruh dah tak apalah dia ada seruh dia dah dia nak pergi kalau bagi tu boleh pergi lah ada setengah-setengah buah tu boleh pergi dah Ibnu Qudamah melanjutkan buah-buahan yang dijual ada kalanya sudah matang dan belum matang apabila sudah matang maka boleh dijual secara mutlak Ya, tanpa ada perselisihan ulama lah. Adapun apabila belum matang maka pembeliannya ada tiga macam. Pertama pembeli mensyaratkan keutuhan buah-buahan ini sampai masa panen, masa dituai dan pemetikan. Jual beli ini tidak boleh berdasarkan ijmak para ulama. Sadarannya ini adalah sebuah hadis bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang jual beli buah-buahan sampai nampak mat kematangannya dan beliau di sini juga melarang penjual sekaligus pembeli. Nah. Ya. Ibnu Muzir merawatkan ijma' ulama dalam hari ini. Ya kadang-kadang masalah pembeli. telajak tamu. nak cuk dia ni bayar lalu deh. Bayar lalu tak tahu mana lagi masuk atau tak masuk. Untuk alih benda gitu dah. Cuma ni boleh cuk ayat mulut sajalah dah. Tapi bayar tak boleh lagi lah. Nah, kita bayar. Dia tak dia kira tidak ada jual beli lagi. Sekadar janji lah. Kita kira lebih janji. Tapi tidak boleh jual beli lagi nah, Pendapat kedua, kata penjual mensyaratkan pembeli untuk memetik buah pada saat itu juga hukum jual beli ini boleh kerana alasan pelarangan jual beli ini adalah khawatir adanya rosak pada buah akibat bencana atau serangan hama sebelum dituai deh dikutip dikutik buah Durakan dari Anas bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang jual beli buah sampai matang. Beliau melanjutkan arai in man Allah samarata bima ya'khudhu mal akhi. Bagaimana menurutmu jika Allah melarang buah untuk keluar dan matang? Lalu atas dasar apa salah seorang dari kalian mengambil harta wang saudaranya? Uh, jual beli model ini tidak mengandungi unsur penipuan. Hak jual beli hak kutip selalu ya. Eh? Tak masuk tapi kutip dalam buah tu tak apalah. Masuk ada serah terima dah. Eh? Ini masuk dalam pengetahuan basirah. Nah. Ya. kendati pun jual belinya sebelum matang dan syarat pemetikan buah pada saat itu juga umumnya tidaklah berguna. secaranya nak. Oleh kerana praktik macam ini sangat jarang atau hampir tidak terjadi kerana orang biasanya membeli apa yang bermanfaat baginya. Ada pembuah yang belum matang pada umumnya tidaklah berguna tu secara umum. Tak tahu dah kalau dia ada proses ke dia boleh perai ke macam-macam tu. Mungkinlah dah. Jadi, dia boleh kutip cara kutip selalu bayar lalu lah dah. Serah lalu dia. Ketiga ni dah, menjual buah-buahan sebelum matang tanpa syarat apa pun, kalangan ahli fiqh berbeza pendapat mengenai sah tidaknya jual beli ini. Dah. Pertama, jual beli Eh, pendapat jual beli ini batal tidak sah. Ini adalah pendapat Imam Malik, Asy-Syafi'i dan Ahmad. Mereka berhujah dengan hadis riwayat Anas tadi lah. Jadi kena suruh duit balik lah. Kalau bayar dah pun tak jadi. Jual beli tu tak jadi. Pendapat kedua jual beli ini dibolehkan dengan catatan buahnya mestilah segera dipetik pada saat itu juga. Inilah pendapat Imam Hanif, Abu Hanifah. Petik. Macam kita bincang saat inilah, ini lah. Petik ni tak ada masalah lah. Kan petik selalu tak. Tanggungjawab pembeli lah. Maksudnya yang ambil tu. Yang beli tu bukan beli buah masuk. Seolah-olah ibu kecal ke masuk dia. Nak hap putik tu. Tak tahu kalau boleh proses dah hap Mungkin juga lah ni zaman modern ni. Ia berhujah bahawa tidak ada syarat apapun dalam akad menuntut pemetikan buah. Hal ini sama jika seandainya penjual mensyarakannya. Abu Hanifah mentafsirkan perhati ini bahawa jual belinya dapat dilangsungkan sebelum diketahui hasilnya. Dengan berdasarkan sabda Nabi SAW, Orang ayat ta'im manna'allahu samrata mima ya'khidu ahadikum ma'ala akhi. Bagaimana menurutmu jika Allah melarang buah untuk keluar dan matang lalu atas dasar apa salah seorang dari kalian mengambil harta wang saudaranya? Hasil akhir pendapat Abu Nifas rupa dengan pendapat akhir yang dipilih oleh jumhur ulama itu melarang jual beli ini kerana mensyaratkan utuhnya buah. Kerana Abu Hanifah memperbolehkan jual beli dengan syarat buahnya langsung dipetik. jadi kalau ikut yang edak, tak ada pertentangan lah. Lepas kata pendapat lain sebenarnya hampir sama. Kalau kutik pun memang tu orang pembeli tu bukan nak, eh, nak masuk. Eh, uh, kalau nak masuk apa? dia kena tunggu dah. Ni kutik selalu. Kutik selalu pun tak sihat masuk. Dah, tetap apalah kata dah eliskupun ulama lain dapat apa ni fasal sebenarnya dak Ibnu Qudamah Ibnu Qudamah memilih pendapat pertama yang mengatakan bahawa jual itu tersebut tidak sah ikhtiar Ibnu Qudamah al-Fiqhiyah. Jumhur ulama secara umum berpendapat bahawa jual beli sebelum buahnya matang tidak boleh dan tidak sah al mawsu al-Fiqhi al-Qawatiyah. Aina? Tunggap apa ai dah Menjual barang yang tidak diketahui majhul, jual barang tak tahu mana atau hanginlah. Juga boleh book internet ni, ibu e kat mana? Okey, main piti setengah ni. Okey. Ada syarikat tu okey mula dah lepas tu. Okey, nak utuh banyak ni nak main piti ni. Dia pun buat sistem MLM ni. Untuk cara produk cari cara nak utuh ni. Cara nak utuh gak orang okay, hak memula tu boleh banyak. Nah. Okey dia gak selak tengah ngau gitu nah dak. Ni main MLM dan multi level marketing kawannya, Sekali dia menjahana syarikat tu. Apa bahasa syarikat-syarikat ni Nah, produk dia bagus tak mana pun tidak berguna lah. Kerana logak logat nak main pitih dah. Lah. Okey, menjual barang tidak diketahui majhul. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas ia berkata Rasulullah SAW alaihi wasallam penjualan buah-buahan sampai boleh dimakan. Juga bulu wol yang masih menempel di punggung haiwan. Minyak samin keju yang masih ada di susu. Dan susu yang masih ada dalam tulang rosok. Ha, nah, bagi tak lakon ni. Eh. Al-Hadir At-Tabrani Al-Kabir Al-Asad Al-Baqi dan al Kubra Al-Hasan berkata dalam majma' Zawaid perawinya siqah. Jadi Nabi lagi uh, buah sebelum boleh dimakilah. Bulu sebelum menempel di punggah maksudnya dua bulu kambing ke gapo sebelum tumbuh lagi ni. Sebelum tumbuh boleh boleh sebelum boleh kutiklah ni bulu bulu kambing ni buat apa pakai gapo dah. Minyak samin yang masih ada di susu lagi nak untuk proses lagi nak. Ataupun susu yang masih ada telah rosak lagi Jadi tak ada berlaku. Bagi tak, tak tahu Tak jelas ni Mungkin tak ada susu Kering kotak tak J Seterusnya Jual beli senaya, Yang mengecualikan barang tidak diketahui Diriwayatkan dari Jabir bin Abdullah ia berkata Rasulullah SAW alaihi wasallam melarang muhaqalah, muzabanah, muawamah dan mukhabarah. Juga melarang jual beli sistem senaya serta memberikan keringanan pada jual beli arwayan. Ha, kita baca nah, hadis sebelumnya. Istilah sunaya dalam jual beli adalah menjual barang dengan mengecualikan sebahagiannya. Ada barang yang dikecualikan diketahui dan jelas seperti sebatang pohon tertentu. Dari berapa pohon, ha, maka jual belinya sah. Adapun jika barang yang dikecualikan tersebut tidak diketahui seperti berapa batang pohon, maka jual belinya tidak sah. Kerana jual beli yang kedua ini mengandungi unsur jahalah dan gharar maka harta orang lain secara batin. Dia tak ajak pohon mana ni. Lepas tu baru pilih pohon pohon macam-macam ni. Ha ya, ni dia kata eh, dia tak sedu dah Dia nak korek bagi tanah tanah dia ke apa dah. Jadi benda ni batil lah. Kalau nak ajak ya, awal-awal tak apa dah. Ajak oh, ha, ya. pokok ni dah. Ha, ya. saya nak jual tanah ni dengan kebuk sekali kecuali pokok ni tunjuk ha oh, ni. Ataupun tiga batang pokok ni. Ha oh, kita setuju juga oh, tak apa. Kalau tak jelas gak takut uh, lepas ni balah kena kau ambil Ha comel-comel dah. Ha jual tu bibik tinggal hak buruk-buruk jual hak buruk sebenarnya jadi benda ni ada timbul penipuan. Ya. Hmm. Hmm. jadi kejual beli eh, ke, kerana beli yang kedua ni hak tak tahu pokok mana ini. ada unsur jahalah, ketidaktahuan dan goror penipuan memakai harta orang selain secara batil yang kedua, menjual barang tidak berada di tangan penjual lagi dan pemberian rukhsah dalam jual beli salam atau salam. Suratkan dari Hakim Hakim bin Hizam. Ia berkata, aku pernah berdatang menghadap Rasulullah SAW dan bertanya. Seorang lelaki datang menemui aku dan memintaku untuk menjual apa yang belum ada pada saya. Nah. Minta dia jual ni, kau ni. Saya Goni-goni bagai bagi. Bagai tak tahu mana lagi. Bolehkah aku membelikan barang permintaannya tersebut di pasar kemudian menjual kepadanya? No. Bagi Bagai tak tahu ada lagi. Bagai nak cari dia. Bila menjawab. Nah, dah. Nabi pun jawab dah. La tabi' Janganlah engkau menjual apa tidak ada padamu. Hadis sahih Hadir Abu Daud. Atramizi, al Ibn Majah dan selain mereka. Nah, tak boleh jual lah. Kalau dia kata nak cuk boleh. Tapi kata banyak piting. Kau nak tolong beli dah. Nah, dah. Itu boleh lah dah. Dirakan lagi dari Hakim bin Hizam yang berkata Rasulullah SAW melarangku menjual sesuatu yang tidak aku miliki ini tidak ada pelaku padaku lagi. Ada saya hadir terbezi dan selain mereka. Hmm. Tapi kalau kita tolong, kita tak tolong beli tak apa. Lepas ambil upah tu, oh ya jelah jelas dah. Kalau tak jelas tak boleh dah. Eh? Pasal dia bukan milik dah. Contohnya kita pergi kedai kereta tak jadi uh, dia tengok, tengok masalah ke apa masalah bagi-bagi ni lah uh, apa ikutlah bagi-bagi ni kereta tu contoh bateri lah kita kata tu bateri ni harga dia 100 80 tu jadi pemen kata eh kena beli barang ni lah dia kata minta piti sikit kita kata ha ni lah pitih tu beli barang ni. nah jadi beli piti sikit lebih-lebih bayar pas ni lah jadi dia beli barang eh. capun piti dia tu beli barang tu dia seratus dah kita beri tu adalah tolong beli barang dah Jadi kita tangguh semua beli barang tu Cumanya Kat mana kita ada kita beli lebih tu Jadi dia bagi beli kau apa Lepas tu rayak pulak dah Jadi lepas dia kata harga barang sekatang dia puluh Upoh sepuluh hiyar, kuduh puluh hiyar, kuduh puluh Jelas ni. Jadi di situ Dia nak kejelasan lah tak kena tipu lah Dia jelas ni. Tapi kalau tak jelas oh, Barang tak tahu mana lagi dah Jual dah nak Ha, jadi buka, ya, bagi tak ada lah. Bagaimana bagi tak ada dengan dia tu. Dia kena ada bagi tangan penjual tu. Kalau tidak, dia kata... Ha, uh, kena guna istilah ambil upah. Ha, kena guna istilah ambil upah. Tolong beli lah. Tolong ambil upah juga, tolong beli gitu lah. Gitu Kena nak kira dah. Kalau tidak kata tunggu dulu tak. Ha, tak boleh jumpa beli lagi. Kena ambil dah. tunggu. Kena cari bagi dulu. Dia ada bagi ni, bagi ambil jual. Ha, gitu baru betul dah. Kalau pasal benda tak tahu Kata hang. Mungkin tak boleh dapatkan bagi tu lah. Hmm. jadi rakan dari Hakim bin Hizam, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarangku menjual sesuatu yang tidak aku miliki, tidak ada padaku. Hadis sahih hadis Tirmizi dan selain mereka. Kata-kata Hakim bin Hizam bolehkah aku membeli barang permintaannya tersebut di pasar kemudian menjualnya kepada kepadanya? Berarti si penanya bertanya, apakah ia boleh menjual barang tidak berada di tangannya lagi, iaitu dengan membeli terlebih dahulu barang tersebut dari pasar kemudian menyerahkannya pada pembeli tersebut sebagaimana ia pesan? Sedangkan sabda Rasulullah SAW La tabi' ma la sa'indak Janganlah engkau menjual apa yang tidak ada padamu lagi Berarti barang yang bukan milikmu pada saat transaksi jual beli Dan tak boleh jual beli lagi Kalau kata tepoh nak gong-gong ni dia mencari ha, nah, Tak apa dah ha, nah, Tapi kalau tak boleh jual ni harga ni Saya beli lah bagi gong ni ni Bagi tak ada lagi ha, nah, Jual ni kita bagi tak ada dah ha, nah, Rujuk tuhfatul Fatul Ahmazi. Jadi barang tu boleh ada dulu Kalau tidak kita kata Kalau nak beli ni gini. mungkin ni Atau buat janji tak apa Cuk kita cuk, kita kata dah nak tepuh atau pecuk dah kita cuk nak beli diamond negeri ni ni. dia mencari dah Kalau nak beli diamond negeri ni gini tak beli lagi dah ha dia cari cari cari, dapat lepas tu ha dia tak bayarlah harga bayar lalu tu macam beli dah dia tak bayar lagi dia cari cari barang lepas tu beli ha ni dia kata siapa dia ni lepas tu bagi bayar nak bagi beli ha kau beli dah bagi diamond ni lah masa cuk tetap apa tapi kalau dia bayar terus macam beli dah pada barang tak mana lagi dia tak boleh tak boleh Al-Khattabi menjelaskan maksud sabda Rasulullah SAW janganlah kau menjual apa tidak kau miliki Alah menjual barang bukan menjual kriteria tentang satu barang. Sebab sebagaimana diketahui bahawa Rasulullah SAW membolehkan perbolehkan salam sampai tempoh waktu tertentu. Oh, saya salam ni macam tepuh. Ha, tepuh ni boleh aja ada perbahasan lah. ada kata tulis mana masa kita secara umum tapi kita pakai lah, kita Dan ni boleh belakang tepuh pakai tepuh jahit dia. Di salam naklah menjual barang yang tidak berada di tangan penjual lagi pada saat transaksi dia. Ha, ni panggil tepuh dah. Mungkin jual barang ada dia, tapi panggil tepuh. Rasulullah SAW hanya melarang menjual beli barang yang tidak ada di tangan penjual kerana mengandungi unsur ghoror, unsur penipuan. Eh? Misalnya menjual budak yang kabur dari majikannya atau unta yang berkeliaran tak tahu mana. Demikian juga halnya segala jenis barang yang tidak berada dalam tangan penjual lagi. No. Nih. So, misalnya memberi barang dagangan yang dijual sebelum barang tak ada diterima. Dan menjual harta benda orang lain di mana jual beli ini hanya diperbolehkan atas izin pemiliknya. Jadi, tak tahu di mana lagi. Penyebabnya adalah kerana ia menjual barang tidak berada di tangannya lagi dan tidak memperoleh izin dari pemiliknya lagi. Dengan demikian, jual beli ini mengandungi unsur gharar kerana tidak diketahui apakah pemiliknya memperbolehkannya ataupun tidak. Al-Ma'alim Sunnah Al-Rahsyah Sunnah Abu Dawud. Ada pun salam dan salah. Ha, kita kena beza lah. Mana kata boleh ni salam ni macam mana kata boleh. Ni. Salam dan salah mempunyai erti yang sama. Dinamakan salam kerana pembeli menyerahkan wang pokoknya di tempat transaksi. Kadang-kadang wang kita bayar beli tepuh ni. Kadang-kadang kita nak jahit pakaian kita ni, kita bayar 20 ya ke 30 ya dulu. Uh, lepas tu, uh, baru cari jahit ke apa dah, tepuh dah. Atau pekik dah. kita nak tepuh ni, bayar 20 ya ke 30 ya dulu. Boleh tak boleh dah. Jadi, dinamakan salah kerana penyerahan wang pokok. Wang kata, orang panggil apa istilah kita ni. Jadi wang pokok tu lah, wang apa wang apa, apa istilah dia tepat kita <laughs> jadi wei bayar kita uh, apa bayar pendahuluan lah bayar pendahuluan lah. jual beli sistem salam dan salaf ini adalah jual beli yang penyerahan barangnya ditunda barang itu siap lagi tak buat lagi tapi penjualan pembayarannya tunai atau menjual sesuatu yang sifat-sifatnya telah jelaskan Namun masih dalam tanggungan penjual jadi wang sudah diberikan dan barangnya belum diserahkan lagi dengan kata lain salam adalah menyerahkan barang pengganti yang akan datang untuk barang pengganti yang jelaskan sifat-sifatnya dia masih dalam tanggungan penjual sampai batas waktu tertentu. Jadi gini Salam dan salah pun kalau mazak kita kata boleh ni. Dia kena beli stoko lah. Kalau harga RM100 tak boleh bayar RM30 ya dulu, kena bayar RM100 lalu. Ha, dia kena gitu dah. Sapa tu, ataupun tak sebayar lagi. Sudah tu baru bayar RM100. Itu lah. ha, Ikut mazak kita lah. Tapi mazak lain kata tak apa kalau bayar separuh dulu dah. Ha. Nah. Nah. Tadi salam dengan salah tu ada khilaf lagi cara dia dah. Misal, misalnya pemilik salam berkata saya beli satu ton beras dari anda dengan sifatnya seperti ini. Hmm. Penyerahan ditunda sampai hari Senin depan dengan harga 3500. Kemudian wang pembayarannya diberikan saat itu juga dan pemilik beras menerima wangnya. Hmm. Jadi dia ni tak ada lagi bagi dia suruh cari ton beras ni. Saya so, nak beli satu ton beras dengan anda. Sifat ni jelah gini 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 gini, gini setahun ni dah. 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 hari Senin lah saya nak ambil dah. Lepas tu harganya lebih ke RM3,500 tak? Dia pun bayar selalu tak? Jadi, uh, lepas tu air seni tu baru yang ambil dah. Betul-betul ambil dah. Jadi, benda tu, dia kata tak apa. Macam tepuh tu, dia macam tepuh dah. Jual beli semacam ini diperbolehkan berdasarkan Al-Quran, hadis dan ijma ulama' yang kata. Pula dah lah. Allah Ta'ala firman, Ya ayah lazina amunu iza tada yantum bidain ila ajalim musam man faqtubuh. Wahai orang berimeh, apabila kamu melakukan utai-putai untuk waktu yang tertukai, hendaklah kamu menuliskannya. Soal Baqarah surah kedua ayat 282. Ibn Abbas mengatakan aku bersaksi bahawa jawab beli salam yang ditangguhkan sampai waktu tertentu dihalalkan oleh Allah Taala dan diizinkan dalam Quran. Maksudnya kita yak bila nak ambil ke? Oh, gitulah lebih kurang dia. Macam tepah batu pun, Macam Macam bagai tu macam kita tahu dah bila yak ke ada dah. Jual beli tu sifat gini gini ada nanti bagi Ah bukan beli dah tapi barang tak tahu mana. Tak ayat tempuh pula dah. Masa yak beli dah, nak beli kereta demo dah. Uh, tak tahu bila janji Kio uh, demo cari semua ikut demo lah asal kau adanya. Kio bagi tak ada lagi tak ada so, janji tempoh bila boleh selesai ready ni. Uh, dia takut ada unsur penipu ni. Eh. Pak kata tahu depan tak apa lagi kereta dah. Ah uh, tu bagian ada unsur tak jelas eh. Tapi kalau ada waktu tertentu uh, jelas atau uh, depan, ayam uh, ke depan ada dah. Hari Isnin ni bagi ada insya-Allah. Ah uh, tu janjilah. Tak konsepnya macam ada hutang dia, macam hutang. Macam hutang dari segi penjual itulah. Diriatkan juga dari Ibn Abbas. Nah tadi hadis-hadis yang hadis lah. riwayatkan a uh, Adi Hasan, a Adra' Syafi'i dan Musnadnya Hakim dan al-Bukhari. Diriatkan juga dari Ibn Abbas ia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke Madinah sementara penduduknya sudah terbiasa melakukan praktis salaf dengan kurma 2 tahun 3 bulan. Beliau pun bersabda man aslafa fi syai'in fa fi qawlin ma'lum wa wazn ma'lum ila ajlin ma'lum. Pada siapa yang melakukan transaksi salah dalam sesuatu maka takarannya mestilah jelas, timbangannya mestilah jelas dan tempoh waktunya mestilah ditentukan secara jelas. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi sekarang untuk boleh beli dua beli dah. Jadi bagi tak ada ni tak boleh. Tapi hal ni ni ya kiranya uh, ikut itulah. Uh, ikut betul timing dia dah. Kalau tak boleh kat, tak jadi jual beli je. Ha, Bagi tak ada kat. ataupun, macam tepuh lah. Macam bergaya tak ada lagi pun, you kira tepuh ni. Ha, tepuh ni, dia kira. Tak apa, kalau jelah, sejelah-jelah mungkin lah. Ha, kalau tak boleh, kena suruh balik lah duit. Dia tak boleh kata, uh, tak boleh. Dia janji setara ni. Jadi, mana demo tu amal bagi demo dah tak boleh. Ha, kita ni. Ha. Adapun dalil dari ijma' adalah penyataan Ibn Muzir. Majoriti dari ulama' yang kami tumi sepakat bahawa jual beli salam boleh kerana masyarakat memerlukannya. Lagi pula petani, pemilik tanah, petani buah dan pedagang perlu menafkahi hidupnya sendiri. Atau untuk pengurusan tanamannya sampai matang. Oleh kerana itu, salam diperbolehkan demi tercapainya keperluan. Jadi, tepuh lah. Tepuh nak buah kurma ni dah. Walaupun tak masuk lagi, setahun ni dah. Orang okay, tu kalau ya, orang ni terutama sekali, kali hap ini, dia setahun sekali masuk dah. Sedangkan dia nak makin lalu tak. Makin anak bini dia duit nak duit lah. Kalau nak tunggu betul-betul musim buah sungguh uh, Dia pun lambat eh? Dia tak diguna. Eh? Eh? Gitulah Bayar awal pun Dikata dengan konsep tempoh Dibolehkan Jual beli salam tidak masuk dalam keadaan tidak boleh melakukan jual beli Sesuatu yang tidak ada lagi Kerana salam mewujudkan kemaslahan ekonomi Dan kemudahan dalam urusan mereka Dijelaskan dalam mudawan eh? Bahawa salam ni Merupakan ruksah keringanan dan pengecualian Dari jual beli barang yang tidak berada di tangan penjual lagi Zakaria Al-Ansari ulama al mazhab menegaskan ni Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari lah. Kita Fatul Wahab sebut Menegaskan salam adalah transaksi yang mengandungi unsur warat namun diperbolehkan kerana keperluan yang mendesak Ha uh, hadis lihat fiqh Islami Abdul Latif dan Mausul al fiqhiyah al-Kuwaitiyah. Hal senada dikemukakan oleh Qarafi Yang mengatakan salah merupakan rukhsah dari pembuat syariat kerana mengandungi kemaslahatan yang jelas di antara manusia. Kerana alasan ini, Allah Ta'ala mengecualikannya dari jual-beli sesuatu yang tidak ada asal As untuk alihnya, az-zakhirah. Sebagai ulama' mengklaim bahawa salam ni, jual-beli tempoh ni, keluar dari kias. Dan menganggapnya termasuk dalam kategori menjual sesuatu yang tidak memiliki atau tidak berada di tangan lagi. Yang dilarang sebagai tersebut dalam hadis Hakim bin Hizam tadi. Akan tetapi, klik ni jauh dari kebenaran yang tidak kuat. Kerana maksud hadis Hakim bin Hizam adalah menjual barang tertentu yang tidak dimiliki penjual pada saat terjadi transaksi jual beli maksudnya ada akad lafaz jual beli tu prosesnya menjual terlebih dahulu dengan membeli barang dari orang lain kemudian diserahkan kepada pembeli pemesan yang telah membeli barang tersebut sebelum menjadi milik penjual lagi inilah kejelasan riwayat dan kandungan hadis di atas jual bagi hak yang tak ada tangan dia lagi Salam berkaitan dengan tangguh, tanggungan zimbah Dah bukan barang secara langsung Maksudnya Tanggung Macam tanggung hotel lah tak. Tanggung hotel tadi Tanggungan zimbah lah. Sehingga salam merupakan jual beli yang telah jelaskan sifat-sifatnya secara terang jelas dan jelas. Nama masih dalam tanggungan penjual lagi. Masa ni penjual ni. Dia kata. Dia kejanjilah, jasa so, kena jual secara jelahlah. lah. Bila tempoh bila ni boleh beli tak. Kalau kerana itu ia selaras dan kias dan memenuhi keperluan. Masyarakat umum dia. Ya. Wujud tahidihul ahkam min bulurul marum. Ibn Qayyim berkata, Allah Ta'ala telah menciptakan akal untuk membedakan antara jual-beli barang yang dimiliki manusia dan tidak boleh diserahkan dengan barang yang dijamin dalam tanggungan penjual dan menurut kebiasaannya boleh diserah terima pada masanya. Memadukan kedua jual-beli ini seperti memadukan antara bangkai dan hewan yang disembelih secara benar dan antara riba dengan jual-beli. Uh, Ialah muakki. Jadi, benda tu lain je. Eh. Hak tepuh ni, dia, dia ngakui tak ada bagai lagi. Cuma dia nak buat dulu, nak cari bagai kot. Tak lah. Ha, uh, dia seolah mengaku dia terai kata dia akan seruh pada harga bila-bila. Dengan harga sekir-sekir kalau dia jual lah. Masuk, maksudnya walaupun seolah janjilah ni, seolah-olah dia jual masa akan datang ni lah. Dia akan jual lepas minggu bagi siap atau lepas bulan siap. Dia jahit ke pakaian, pakai baju ke kek ke. Ha, eh. uh, lepas bulan siap pakai ni. Ha, uh, ni harga dia sebenarnya. Tapi lah ni, kalau kena cari kain, kena cari jahit, kena cari gabar alat-alat dulu lah. Jadi benda tu je lah. Jadi dia, dia jadi orang tu tahu. Kalau kita tahu kita tidak atas hangin ni. Dia tahu bahagian ni perlu diproses dulu ke? Perlu dicari dulu oleh tuan kedah dan dijanjikan dia tahu bila boleh ambil dah. Ni baru bahagian yang dikatakan tempoh ni. Ha ni dibolehkan bukan bagi jual bagi tak ada tangan ni. Kalau tak ada tangan ni bagi soal penipu dah. Bagi tak ada lagi dah dia kata ada baru nak cari. Tiba-tiba tak jumpa. Dan seolah-olah orang tu yang ada dah. Tu seolah-olah ada dah. Oh, setakat itu sahaja perbincangan kita kita sambung lepas ni lagi. Sambungin lagi lah Jual beli yang dikatakan haram lagi. Allahu a'lam subhanakallahumma wa hamdika subhanakallahumma wa hamdika subhanakallahumma wa hamdika asyhadu ilaha illa anta astaghfiruka Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.